Satu lagi, Pak Haji nak sebut ada penyakit yang perlu kepada ikan gabus ini, albumin ni. Yang pertama, luka. Yang kedua, luka terbakar. Kalau ada luka terbakar. Jadi sebab itu kalau ada yang luka terbakar yang parah, insya-Allah ikan gabus. Yang ketiga, DM, penyakit kencing manis, wajib ambil albumin ikan gabus. Yang seterusnya, sirosis hati. Sirosis, kanser hati. Ya, pengerasan pada hati. Yang keempatnya, lupus, SLE. Yang kelimanya, kanser. Apa-apa jenis kanser pun wajib. Yang keseterusnya, gagal ginjal, wajib. Yang seterusnya ialah stroke. Dan yang terakhir ialah TB, batuk kering, TBC. Wajib. Bapa ibu sekalian, kalau nak merawat seseorang pasien yang sakit itu, kalau ada penyakit yang Pak Haji sebutkan ini, jangan tinggalkan albumin. Jangan tinggal. Ingat, itu pelajaran. Kalau Pak Haji meninggal besok pun, ingat sampai bila-bila. Tulis dalam nota tu, note. Ambil pena yang warna merah. Ini yang warna merah tu, bukan pena merah. Pena merah, ini hitam, tak jadi juga. Yang pena warna merah tu, buat elok-elok. Nota, ini pesanan penting daripada Pak Haji. Sebab Pak Haji lihat, kalau tak bagi albumin, dia tak berkesan. Buat apa kita rawat orang yang tak berkesan?